Satu pertemuan berlangsung di kediaman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin di Bukit Damansara malam ini. Pertemuan berkenaan dihadiri beberapa menteri susulan mesyuarat khas Raja-Raja Melayu di Istana Negara petang tadi. Datuk Pengelola Berjaya Diraja Istana Negara Datuk Indra Ahmad Fadil Syamsuddin dalam satu kenyataan memaklumkan hasil perbincangan dengan Raja-Raja Melayu hari ini yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat di negara ini buat masa ini. Siapa ini tidak dapat disahkan harga kediaman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin